Bertemu kembali. Angkatan Tentera Malaysia ATM sedang mengkaji serta mengenal pasti sebarang bentuk ancaman berhubung teknologi generasi kelima 5G. Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Zulkifli Zainal Abidin berkata teknologi baru yang diperkenalkan China itu boleh mendatangkan kesan negatif sekiranya tiada sebarang langkah pencegahan diambil. Jelas beliau, hasil kajian bakal diserahkan kepada kerajaan dalam tempoh terdekat. Tidak semua teknologi dalam term baru dipanggil construct ataupun destructive teknologi lah. Kita tak mahu itu berlaku kepada kita lah. Jadi saya yakin bahawa Kementerian Komunikasi sedang melaksanakan kajian. Kita juga Angkatan Tentera membuat kajian dalam ruang lingkup kita, yeah. Dan insya Allah kita akan memberi pandangan kepada kerajaan mengenai perkara tersebut. Malaysia perlu berwaspada dengan teknologi tersebut yang dikhuatiri menjadi instrumen kegiatan pengintipan cyber oleh China. Jeneral Tan Sri Zulkifli berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan pelancaran Persatuan Alumni Universiti Pertahanan Nasional Malaysia di Ibu Negara. Majlis dihadiri lebih 2,000 alumni terdiri pelajar lepasan UPNM dan Akademi Tentera Malaysia ATMA.